Saya sepatutnya tak melenting kepada pihak Harian Metro dan Najiy Jefry. Memang dia yang interview saya waktu tu. Dengan rendah hatinya saya ingin memohon maaf jika ada rakan-rakan media yang terguris hati. Eric, happy awak Eric ni. Gembira je awak ni buka puasa majlis dengan urusan BN ni. Kena happy lah, kita hidup kena teruskan selalu. Kena hidup selalu itu ke sebab kenapa awak tiba-tiba meluangkan masa sedikit atas pentas tadi? Tiba-tiba memohon maaf. Oh, maaf ada siapa ni Eric? Okay, sebenarnya isu ni berlaku pada press conference Hutang 2D, filem Hutang 2D. Ada berlaku salah faham. Mungkin kerana statement yang dikeluarkan, temubual yang dibuatkan dan juga headline yang bagi saya dia tak misleading pun, tapi tak kena dengan situasi ketika itu, sehingga menyebabkan saya dikecam, saya cyberbully. Jadi ketika itu saya dah keluarkan satu segmen yang saya rasa menggoris hati ramai pihak media. Malam berlangsungnya sidang media untuk filem Hutang 2D. Panjang sidang media tu, Eric bercerita pasal filem, tapi di hujung-hujung sidang media ada wartawan tanya apa keadaan korang sekarang. Yalah, musim sekarang ni ada ke tak ada, macam mana nak kelangsungan hidup. Dan bila dah tanya soalan macam tu, kita jawab jujur lah. Saya jujur, saya bukan kaki menipu kan. Saya jawab lah, sekarang ni sejujurnya ni apa yang saya jawab sekarang ni saya dah 2 bulan tak ada fixed income, hanya bergantung hidup dengan simpanan yang ada. Bangun-bangun tidur kan, dapat dalam grup Eric kau kena kecam kat Facebook. Saya tengok berita apa lah, ini berita semalam. Jadi apa yang saya nampak kat sini, yang saya stress dan saya down, netizen masyarakat kita sekarang ni, diorang tak membaca pun isi berita. Diorang lebih suka baca headline. Memang ramai yang kata, "Lah, aku dah setahun tak ada kerja. Lah, mes ni aku ajar kau cara buat drive panda." Dan saya sangat down waktu itu. Saya sangat down sangat. Bertubi-tubi dah lah netizen hentam saya. Media hentam saya, kan? Walaupun media tak hentam secara officialnya di media, tapi dihentam secara personal, platform yang orang ada dan sebagainya. Jadi saya sangat down waktu tu dan saya rasa eloknya saya berdiam diri dan saya tunggu waktu yang sangat sesuai. Jadi ketika di bulan Ramadan yang mulia ini, bulan suci ini, ketika majlis kita meraikan media, meraikan rakan-rakan media, eloklah saya yang mohon maaf secara terbuka kepada semua yang terasa hati dengan saya. Masa tu lah Eric, saya ingat lagi kejadian tu berlaku tu. Saya tak tahu apa-apa, bukan tak tahu apa-apa, kita tengok je lah kan apa yang berlaku kan. Pada ketika itu ada juga yang menyokong apa yang awak katakan, terutama saya dalam golongan artis semualah. Dan macam betul juga awak cakap, ada media-media yang bersuara bukan melalui saluran rasmi tapi personal. Pada ketika itu awak lebih merasakan sokongan itu pun ataupun lebih rasa berkecaman tu sebenarnya? Saya sokongan sangat ramai. Okey, sokongan sangat ramai yang segelintir itu sikit tapi tajam. Walaupun minoriti tapi sangat tajam dan sangat terkesan, dan itu adalah benda yang saya sangat nak elakkan berlaku, tapi dia berlaku juga. So saya sangat frust waktu tu, saya sangat kecewa dan saya frust dengan diri saya sendiri. Why? Kenapa saya tak ada kontrol? Kan? Saya sepatutnya tak melenting. Kan? Tapi yalah, keadaan ketika itu sangat menekan. Jadi kita pun malah Allah yang tak sempurna, ada kekurangan. Jadi itu kekilafan saya. Jadi saya mohon maaf. Besar ke impak dia pada awak dan juga pada Floor 88 sendiri pada ketika itu? Yalah, masa tu tengah nak promosi hutang kan, hutang tudi, lagi lagu-lagu pun sentiasa keluar daripada Floor 88 kan. Kesannya besar ke? Saya tak pasti kepada Floor 88. Saya rasa berjalan seperti biasa, tapi impaknya kepada diri saya sangat besar. Kerana bukan mana media tak cover saya, tak cover Floor 88 pun. Impak dia kepada diri saya sendiri. Sentiasa penuh dengan rasa bersalah, penuh dengan rasa penyesalan, penuh rasa macam kita tak bebas. Kita rasa macam ada benda yang tak habis ni. So bila ada benda yang tak habis, kita nak buat satu perkara pun rasa macam terbatas kan. Saya nak keluar statement apa-apa pun, saya nak upload konten saya dekat IG ke dekat media sosial pun, saya rasa macam berjaga-jaga, rasa macam orang tak suka aku ni. Jadi dia sangat impak, dia sangat besar kat saya waktu tu. Sebenarnya headline yang awak tegur tu datang daripada salah satu media mainstream yang terkemuka jugalah. Sehingga hari ini hubungan awak macam mana dengan diorang? Setakat sebelum ucapan maaf tadi? Setakat ini, semenjak daripada itu tidak pernah ada peluang langsung untuk bersemuka. Maknanya saya pernah terdetik untuk telefon, tapi belum cukup kuat lagi waktu tu. Belum cukup kuat. Dan tapi pada hari ini saya rasa wakil media ada, dan saya rasa eloknya saya terbuka, dan kalau ada peluang untuk saya berjumpa depan-depan nanti, mungkin saya akan mohon maaf secara berdepan lah. Awak kiranya awak jenis yang sanggup telan apa saja yang telah terkut kesapan dan memohon maaf, tak ada masalah bagi awak? Bagi saya, benda ni sama juga macam saya dalam Floor 88, dalam band. Perlu ada pergaduhan, perlu ada perkara macam ni supaya ada check and balance tu. Mana kita hidup, kita ada rasa syok sendiri. Saya dah berlaku satu kesilapan, mungkin lepas ni saya sedar supaya saya tak buat lagi. Mungkin di pihak sana pula merasakan, oh ini satu kesilapan, impak yang besar. Mungkin mereka pun sedar supaya tak, orang kata, tak buat lagi. Maksudnya macam ni, tak semua yang kita buat ni sempurna. Akan, kalau ada kesan buruk, itu adalah satu teguran lah, supaya mereka check and balance lepas ni tak berlaku lagi. Tapi tak mesti kita kena berusaha lama, kan? Kita ni hidup kat dunia pun belum tentu lama. Silap-silap esok pun saya boleh pergi, kan? Jadi seeloknya apa yang tersirat, apa yang salah faham tu, kalau boleh habis awal lah. Eric, mungkin kalau tak berkesempatan nak bertemu dengan penulis dan juga mungkin editorial kepada artikel itu, kalau tak silap saya, kita sebenarnya menumpukan perhatian kepada Harian Metro masa tu, kan? Ya. Betul, kan? Apa mungkin kalau nak cakap pada mereka sendirilah. Mana tahu tak berkesempatan, mungkin video ini boleh beri peluang pada Eric sendirilah. Dan seluruhnya, seluruh media yang terasa. Saya kepada pihak Harian Metro dan sejujurnya wartawan Najiy Jefry, memang dia yang interview saya waktu tu. Saya mohon maaf, saya kalau boleh, saya memang menunggu peluang untuk bertemu, sebab lepas tu kita tak banyak event yang boleh kita berjumpa, kan? Dan banyak press conference pun tak dapat berjumpa, dan saya boleh nak berjumpa, tapi kalau ada rezeki berjumpa, memang saya minta maaf lah, saya minta maaf pada aku, sebab bagi saya ketika itu memang adalah satu salah faham. Niat saya ketika itu adalah untuk menegur netizen yang tak membaca headline dengan betul. Tetapi penulisan saya ketika itu mungkin salah, sehingga ada yang terasa hati.